세상이 멈췄어 아무런 예고도 없이 꿈은 기다림을 몰라서 눈치 없이. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so kita akan masuk ke second application of differentiation. Sebelum ni kita dah belajar berkenaan dengan gradient of tangent, gradient of normal, how to find equation of normal, how to find equation of tangent. So now kita akan relate kenapa yang kita tahu daripada tangent and normal tersebut. Okay, kita kaitkan dengan turning points and its nature. Okay, apakah itu turning points? Lepas ni kita relate lah. Okay, so now, okay, pause dulu video ni kejap. Okay, tolong salin tolong salin graf ni lah. So, graf ini merupakan graf hasil daripada y is equal to x cube minus 3x squared minus 9x plus 11. Okay, so now, saya catat 1, 2, 3, 4, 5 point ni sahaja. Okay, kita ambil 5 point ini. Okay, so bila saya lukis gradient of tangent, equation line of tangent di sinilah, satu sini. Okay, di sini gradient of tangent adalah horizontal, yang ni sloping down. Okay, yang di sini adalah horizontal, dan di sini sloping up. Okay, dan semua orang dah tahu dah kalau sloping up dy dx is greater than 0. Okay, kalau sloping down dy dx will be negative. Okay, kalau horizontal kita dah pernah buat dalam self exercise, self exercise 2.7. Okay, kita dah buat, and then kita tahu kalau horizontal dy dx is equal to 0. Okay, so now dy dx di sini, dy dx di sini is greater than 0. So dy dx di sini, dy dx is equal to 0. This one is dy dx sloping down, the negative is smaller than 0. This one is dy dx is equals to 0 because it is horizontal. Okay, gradient is 0. So this one is dy dx is greater than 0 because it's sloping up. Okay, dia punya gradient itu lagi besar berkosong sebab dia punya itu menaik. Okay, line of equation tu menaik. Okay, now what is turning point? Okay, kalau kita tengok kat sini, kalau kita kata turn tu adalah macam kita akan patah balik. Okay, so kalau kat sini, kalau kita tengok ada dua saja point yang sebelum pada point itu dia naik, dan selepas daripada point itu dia menurun. So point itu kita panggil sebagai turning point. Okay, so kita tengok kat sini. Okay, ni ini ke sini. Okay, ni nak positif. Okay, ini ke sini positif, yang ni ke sini negatif. So start daripada point ni, dari sebelum point ni dia punya sloping up, selepas point tersebut sloping down. So bila dy dx is equal to 0, kita panggil dia sebagai turning points. Okay, ni one turning points. Okay, apa lagi, yang mana lagi tak nampak turning point? Okay, turning point dia kita tengok sini ni. Okay, yang ni tak, okay, sebab yang ni semuanya menurun. Okay, so kita tengok kat sini, selepas negatif 3 negatif 16 ni negatif. Negatif. Selepas point tu, okay, gradient menjadi positif. Okay, yang ni kita panggil sebagai turning point. So sebelum itu kat sini jadi positif, negatif. Okay, selepas daripada point ni terus dia punya tangent tu akan bertukar menjadi positif. So this one we call turning point. So apa conclusion yang kita dapat? Okay, turning point sebenarnya adalah, turning points ini adalah, okay, di mana dy dx dia ataupun dia punya gradient of tangent is equals to 0. Okay, is equals to 0. Okay, so dy dx is equal to 0. Okay, selain daripada turning points ni maksudnya tak kisahlah dia menaik ke, menurun ke. So kita panggil dia sebagai turning points. Okay, so now kalau kita tengok mesti dalam turning points tu mesti ada yang maksimum, ada yang minimum. Maksimum,
ada yang minimum. Okay, ni kalau kita nampak daripada graf, senang. Tapi kalau tak bagi graf, takkanlah kau nak pergi plot satu-satu kan. So kita ada satu lagi cara lain, iaitu kita menggunakan second derivative. Okay, second derivative tu kita boleh gunakan sebagai indikator sama ada graf itu ataupun point itu positif, dia punya tu maksimum ke minimum. Okay, for example, okay, kita dah ada dy dx. Okay, so let's say lah y equals to yang ni. Okay, y, salin balik, y is equals to x cube minus 3x squared. Okay, minus 9x plus 11. Okay, so kita carilah dy dx. Sekejap saya tambah lagi satu. Okay, y is equals to x cube, okay, minus 3x squared minus 9x plus 11. Okay, so daripada sini kita nak test dua gradient, dua point, negatif 1 16 dengan 3 negatif 16. So okay, negatif 1 16 dengan satu lagi 3 16. Okay, so ingat first derivative adalah untuk gradient of tangent. So kita buat dy dx is equals to 3x squared, okay, minus 6x minus 9. Okay, so semua orang dah pro dah untuk first derivative. Okay, so now kita buat lagi sekali untuk second derivative. Okay, so 2 buat turun bawah akan jadi 6x minus ni 1 buat turun bawah, x akan jadi kosong, akan jadi 6. Okay, so now at x is equals to negative 1. Okay, so second derivative kita akan jadi 6 minus 1 minus 6. Okay, sebab kita masukkan x ni lah, sebab yang dalam second derivative ni ada x saja, so it will be negative 12. Okay, so at x is equals to 16, so second derivative kita akan jadi 6 darab dengan, okay, oh sorry, this one is 3. Okay, so second derivative kita akan jadi 6 times 3 minus 6. It will be 18 minus 6 is 12. Okay, now kalau awak tengok kat sini, okay, d squared y x squared, okay, dia punya sloping ni, kalau saya crop yang ini, saya crop bahagian ini, okay, so kita nampak dia punya graf ni adalah maksimum. Okay, so graf dia macam ni. Okay, kalau untuk yang lagi satu ni, graf ini sloping down and sloping up. Okay, so graf ini untuk yang ini dia sloping down and sloping up. Okay, so now conclusionnya di sini, okay, when second derivative is smaller than 0, so it is maximum lah. Okay, so dia kat sini, okay, dia maksimum. Then kalau untuk yang second derivative is greater than 0, so dia adalah point minimum. Betul tak? Okay, so kita kaitkan dua ni dengan graf ni. Okay, so kalau kita nampak kat sini, second derivative dia adalah smaller than 0, negatif, so dia adalah maksimum. So yang ini second derivative nya adalah lagi besar pada kosong, so dia adalah maksimum. Okay, so this is what we call turning points lah, and its nature. Nature tu maksudnya maksimum ke minimum. Okay, nature tu maksudnya dia adalah maksimum ataupun minimum. Okay, so yang ini adalah salah satu orang panggil application of second derivative. Second derivative tu adalah untuk tentukan, okay, second derivative is to ensure
which point is positive, which point is negative. Sebab dua-dua dy dx sama dengan kosong. Betul tak? So kalau nak tentukan graf itu adalah maksimum ke minimum, kita akan menggunakan second derivative. Okey, satu lagi point. Satu lagi info. Turning points ni selain daripada perkataan turning points, kita juga gunakan perkataan stationary point. Okey, stationary point maksudnya di sini point tu orang dah sampai ke tahap maksimum lah. Stationary point dia adalah dy dx pun sama dengan kosong. Okay, turning point ataupun stationary point adalah benda yang sama. Okay, alright. So yang ni adalah dia punya konsep. Okay, so settle lah. Okay, so ni tolong salin. Okay, so kita try soalan. Okay, find the stationary points of each of the following curves. Determine the nature of each stationary point. So stationary point tu adalah turning point. Okay, so first step A. Kita ada y is equals to 2x cubed plus 3x squared minus 12x plus 5. Okay, so first kita tahu at turning points dy dx akan jadi sama dengan kosong. Tapi masalahnya sekarang ni dy dx tak jumpa lagi. So kita cari dulu dy dx. So ni buat turun bawah 6x squared plus 6x minus 12 is equals to 0. Okay, so kenapa dia sama dengan kosong? Sebab stationary point or turning point dy dx mesti kena samakan dengan kosong sebab dia adalah turning points. Okay, so so kita pun differentiate, kita samakan dengan kosong. So kita kena ni lah gunakan factorization. So it will be 6 times x plus 2. Okay, x minus 1 is equals to 0. So kita ada 2 point. X1 sama dengan negatif 2. X sama dengan 1. So kalau dia kata point, mesti kena ada x and y. So masukkan 2 ni ke dalam sini lah. Okay, so masukkan. So kita akan dapat y1 kita adalah 6 darab negatif. 2 darab negatif 2 kuasa 3 tambah 3 negatif 2 kuasa 2 tolak 12 negatif 2 tambah 5. So y1 kita akan dapat 25. Okay, so yang ini x1. Padam jap, kita buat kat bawah lah. Okay, x is equals to 1, x2. Okay, y2 kita, okay, masukkanlah. Okay, tolak 12 times 1, 5. So, y2 kita akan dapat negatif 2. Okay, so point stationary points kita ada 2. Satunya adalah, okay, stationary points is equals to, okay, negative 225. Okay, satu lagi adalah 1 negative 2. Okay, so kita ada 2 stationary point. Okay, macam tadilah. Tadi pun kalau kita tengok macam yang ini stationary point dia pun ada 2. Satu sini, satu sini. Okay, alright. Okay, samalah dengan kes ni. Okay, tapi sekarang tak boleh lagi determine the nature. Ingat kita nak tahu mana satu antara dua ni maksimum ataupun minimum. So, nak tahu, nak tentukan dia maksimum minimum, kita akan gunakan second derivative. So, kita buatlah lagi sekali. So since dy dx adalah yang ini. So, second derivative kita adalah 12x tambah 6. Okay, 2 buat turun bawah, dan sebagainya lah. Okay, so sekarang ni kita nak masuk yang mana? Okay, sekarang kita nak test satu-satu. So, at x is equal to negative 2. So, second derivative kita akan jadi 12 times negative 2 plus 6. Okay, so it will be negative 18. So, lagi kecil daripada kosong. So, dia adalah, dia adalah maksimum. Okay, maksimum. Okay, so next, okay, at x is equals to, okay, 1. So second derivative kita masukkan dulu 12 darab 1 tambah 6. So dia akan jadi 18, lagi besar daripada kosong. So settle lah. Okay, so yang ini adalah minimum.
Okay, so kita buat ayat cantik sikit. Okay, ayat cantik sikit. So bagi tahulah yang sebenarnya negative 2, 25 is a maximum point. Okay, and then 1, negative 2 is a minimum point. Okay, alright. So yang inilah settle. Okay, so now saya nak all of you, okay, contoh B tu buatkan dulu. Okay, buat sendiri. Menggunakan apa yang saya ajar dan make sure upload dekat dalam GC Okay, kita pergi ke contoh yang kedua. Yang first dah. Okay, so kita pergi contoh yang kedua. When y is equals to x to the power of 4 minus 4x cubed plus 1. Okay, so now again kita tahu at stationary points. Menampak je stationary point, otak dalam kepala kita mesti dy dx is equal to 0. Sebab apa? Gradient of tangent dia horizontal, no gradient. So kita tahu dy dx is equal to 0. So kena carilah dy dx dulu. So dy dx kita sama dengan 4x to the power of 3 minus 12x squared is equals to 0. So yang ni kita factorize lah. Okay, kita factorize. Yang ini bawa keluar dulu 3x squared. 4 lah. 4x squared. So dalam ni dia akan jadi x minus 3. Okay, is equals to 0. So nampak kat sini. Okay, kita boleh solve lah. 4x squared is equal to 0, or x minus 3 is equals to 0. So x is equal to 0. Okay, x is equal to 3. So kita dah dapat 2 point. Okay, satu x sama dengan 0, satu lagi x sama dengan 3. Tapi kita cari dua-dua lah. This one is x1, this one is x2. Okay, so at x1 is equals to 0. So y kita akan jadi 004 tolak 4 darab 0 tambah 1. Okay, so 00 sama 1, 1 lah. So coordinates dia adalah okay, 0, 1. Okay, at x is equals to 3. So y is equals to, okay, masukkanlah 3 kuasa 4 tolak 4 darab 3. So dia sama dengan okay, tambah 1. So kita akan dapat negative 26. Okay, so it will be 3, negative 26 lah. Okay, okay, so dah dapat 2 point. Okay, tapi antara dua ni mana satu maksimum, mana satu minimum. Okay, so this when it comes to its nature, kita tahu kita kena buat apa? Okay, second derivative. So second derivative. Okay, so daripada sini cari second derivative. Okay, so second derivative kita adalah okay, 3 bawa turun bawah akan jadi 12x kuasa 2 tolak dengan 2 bawa turun bawah akan jadi negatif 24x. Okay, so sekarang ni nak masukkan nilai. Kita tak tahu. Okay, second derivative ni adalah untuk tentukan dia adalah maksimum ataupun minimum. So at x is equals to 0. So second derivative kita akan jadi 12 darab 0 kuasa 2 tolak 24 0. Okay, so dia akan jadi 0. Okay, 0 indicates apa? Tak ada apa-apa. Okay, so dia bukan maksimum, dia bukan minimum. Okay, so dia mungkin adalah dia mungkin tangent je. Okay, so dia macam tak ada ni lah. Dia tak ada perubahan. Okay, so ni biar dulu. So this one is not maximum, nor dia bukannya maksimum ataupun minimum. So at x is equals to 3. So kita buat second derivative. Okay, so 12 darab 3 kuasa 2 tolak 24 darab 3. So kita akan dapat dalam 36. So it's greater than 0. Okay, so kita tahu yang ini adalah minimum. So macam biasalah buat ayat proper So kita tahu yang ini adalah minimum point. So conclusionnya okay, then okay, 3
3 negative 26 is a minimum point. Okay. So yang sama dengan kosong tak ada apa-apa. So biarkan sahaja. So yang ini memang tak ada. It's not either. It's neither maximum or minimum. So kini kita abaikan lah. Tak ada. So dalam calculation mesti kena ada untuk proofkan bahawa salah satu tu mesti di reject. Okay. Okey, itu sahaja. Okey, saya ulang lagi sekali. Untuk maksimum dan minimum, kita tahu nature dia punya maksimum dan minimum ni dia adalah turning point dan juga stationary point. Okey, kenapa? Sebab apa? Sebab sebelum dengan selepas daripada point tu adalah sama ada positif jadi negatif ataupun negatif jadi positif. Okey. Alright. And then yang kedua, dan kita tahu dia adalah dy dx is equal to 0 bagi turning points. Okey. Dia sama ada maksimum ataupun minimum lah. Okey, tapi tu kalau kita nampak graf. Kalau tak nampak graf, awak kena gunakan equation tu sebulat-bulatnya equation. So untuk tentukan dia maksimum ataupun minimum, kita akan differentiate lagi sekali ataupun kita panggil sebagai second derivative. Okay, so masukkan nilai x and then kita tengoklah kalau dia lagi besar kosong dia adalah minimum. Kalau di second derivative lagi kecil daripada kosong dia adalah maksimum. Okay. Okey, info tambahan sikit. Okey, so tadi saya kata yang second derivative, okey, second derivative ini sama dengan kosong. So yang ini tak, saya kata tak indicates apa-apa sama ada dia maksimum ataupun minimum. Tapi okey, ini info tambahan So ini kita panggil dia sebagai inflection point. Maksudnya point. Okey, yang ini contohnya kan macam tadi graf tadi dia satu naik satu menurun. Kan macam yang ni. Okey, satu naik satu turun. So maksudnya memang nampaklah dia adalah stationary point. Maksudnya di sini sebelum dia positif ni negatif ni positif. So dia adalah turning points lah. Tapi inflection point ni lain sikit. Okey, so dia sebelum daripada point ni dia tak dengan selepas dia tidak berubah, tapi dia punya tangent dia masih sama dengan kosong. So kita tengok contoh yang ini. Okey, yang inilah kita panggil dia sebagai inflection point. Okey, boleh salin lah boleh pause dan salin. Yang ini kita panggil dia sebagai inflection point ataupun point of inflection. Okey, so maksudnya kat sini ni bukan stationary point. Okey, sebab sebelum dengan selepas daripada point yang ini dia tidak berubah sign dia punya tangent dia. Dekat sini masih lagi positif. Di sini pun kalau kita tarik, kita tengok ni pun positif lagi. Okay, so ini kita panggil dia sebagai inflection point dan dia bukan stationary point lah. Okay, so benda ni adalah yang ni adalah salah satu contoh lah. Contoh lain yang kita boleh nampak dia tetap dy dx sama dengan kosong, tetapi dia bukanlah maksimum dan dia bukanlah minimum. So inflection point ni adalah apabila second derivative-nya sama dengan kosong. Okey, itu sahaja. Thank you.